أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga senantiasa mencintai beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat serta jamaah sekalian, insyaallah kita akan kembali meneruskan kajian kita tentang adab dan akhlak ketika berinteraksi dengan Al-Quran daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, karangan daripada Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala an. Pada petang ini kita telah pun sampai pada muka surat 91. Ya, setengah daripada, insyaallah setengah daripada kitabnya. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain Allahumma amin. Masih pada bab yang ke-6. Lumayan panjang bab ke-6 nih. Ya. Faslun wa mimma yu'tana bihi wa yata'akkadu al-amru bih ihtiramul Qur'ani min umurin. Dan di antara yang perlu kita perhatikan, demikian juga sangat ditekankan, adalah ihtiramul Qur'ani min umurin qad yatasahalu fiha ba'dul ghafilin al-qari'ina mujtami'in. Yang terkadang-kadang ramai orang yang tak ambil berat, ya, terutama golongan ya, orang-orang yang senantiasa lalai dari para pembaca Al-Quran secara menyeluruh. Jadi ada beberapa golongan para pembaca Al-Quran ini yang lalai ataupun tak ambil berat kepada adab yang beliau akan sebutkan ini. Famin dzalika, dan di antara adab yang wajib dan senantiasa kita ambil berat adalah ijtinabud dhahki wal laghat. Ya, jangan membaca Al-Quran sambil
Ya, ad-dhahak, tertawa. Jangan tertawa ketika membaca Al-Qur'an. Sebab kita sedang bermunajah kepada Allah. Kita sedang berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita tertawa itu maknanya kita mencabar Allah lah kan. Menghina Allah, merendahkan Allah sebagai sahibul kalam. Jangan tertawa. Wal lagat, demikian juga jangan bising, jangan ribut. Kalau dalam bahasa Indonesia ribut, jangan bising lah. Duduk, dengar dengan baik, hadirkan hati bersama Allah, beri ta'zim atau penghormatan, memuliakan bacaan Al-Quran agar kita mendapatkan rahmat seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila mana dibacakan kepada kalian Al-Quran, maka dengarkanlah dan diamlah. Moga-moga kalian mendapatkan rahmat. Kita banyak mendengar ataupun membaca Al-Quran tapi tidak mendapatkan rahmat. Sebab apa? Kita bermain-main, tak jaga adab. Allahu Akbar. Wal haditsi fi khilalil qiraah illa kalaman yattaru ilaih. Demikian juga cakap ketika mana membaca Al-Quran. Sambil membaca Al-Quran sambil angkat handphone, atau sambil sembang dengan kawan, kan? Sambil buka handphone. Mana boleh? Itu su'ul adab. Sebab ibadah dibina oleh Allah Subhanahu wa taala, dibina oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas kemuliaan yang bernama akhlak. Ibadah macam itu. Dan tujuan kita beribadah itu untuk memperbetulkan adab-adab ubudiyah kita kepada Allah. Ya kan? Belum lagi amal ibadah itu mampu menghantarkan kita untuk sampai kepada adab, kita pula dah biadab dah. Nauzubillah. Wal hadits fi khilalil Qur'an fi khilalil qiraati illa kalaman yutarru ilaih. Demikian juga bercakap ketika mana sudah membaca Al-Qur'an, kecuali perkataan yang memang emergensi lah. Misal kawan kita sedang baca Al-Qur'an atau kita pun sedang membaca Al-Qur'an, tiba-tiba saja ada seekor ular yang menghampiri atau mendekat kepada kawan kita. Kita kena jerit juga lah, teriak lah bagi tahu, "Oh ya, ada ular." Itu tak ada masalah. Atau misal ada kebakaran misal kata, atau ada perkara-perkara yang memang kita kena cakap juga kan. Kalau itu dimaafkan, tak ada masalah. Allah, itu bagi orang awam. Bagi orang awam macam itu. Tapi bagi para aulia, bila mana dia orang tengok ada perkara-perkara yang menurut orang awam dibenarkan untuk cakap dalam ketika mana membaca Al-Quran, tapi untuk golongan khawas dari golongan para ulama, para aulia, dia orang tahan diri, tak cakap. Seperti mana yang berlaku pada Sayyidina Imam Malik radhiyallahu taala. Pada suatu masa beliau sudah membaca hadis, mengajar hadis kepada para ulama, dan murid-murid beliau adalah para ulama. Tiba-tiba aja ada kalajengking, di sini orang panggil Scorpio, kalajengking, menggigit kaki beliau, menyengat kaki beliau. Oh, sakitnya minta ampun, luar biasa. Tapi beliau tak bergeming, tak bergerak sedikit pun, tak menjerit, tak rasa macam itu. Beliau diam, baca hadis. Sebab apa? Menghormati hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memuliakan. Itu baru setakat hadis kan, apatah lagi Al-Qur'an. Sampailah muka beliau dah biru dah. Pelajar cakap, murid-murid beliau cakap, Tuan Guru kurang sehat ya? Dah selesai dah, siap dah bacaan hadis. Barulah beliau cakap, ya saya sebenarnya sakit. Tadi ada seekor kalajengking yang menyengat kaki saya. Itulah yang menyebabkan muka saya biru nih. Saya tak bergerak, saya tak halau kalajengking itu sebab saya menghormati hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang kita baca ini. Itulah adab dan akhlak daripada seorang imam yang agung yang bernama Imam Malik radhiyallahu taala. Kalau kita sedang baca Al-Quran, ada orang yang ajak makan misal, Ustaz, jamlah makan durian. Mungkin Quran itu dah tak tahulah kita letak mana. Mungkin terus kita lompat. Sebab peminat durian kan. Atau ada orang atau sahabat kita lah nak belanja kita tinggal Al-Quran.
Itulah mengapa hidup kita ini kurang berkat. Ibadah kita pun kurang berkat. Sebab kita tidak menjaga adab kepada Al-Quran, tidak menjaga adab kepada Allah. Tidak menjaga adab kepada sesama. Tidak menjaga adab kepada para guru, para sahabat dan lain sebagainya. Adab itu yang terpenting. Ibadah sedikit, bila mana kita lakukan dengan beradab, itu jauh lebih mulia, jauh lebih sempurna dibandingkan ibadah sebesar gunung tetapi tanpa adab. Sebab yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada ibadah kita adalah adab kita, adab. Kalau ibadah itu walaupun kecil, walaupun sikit kan, tapi ada adab, Allah Subhanahu wa taala redha kepada kita. Oh, hambaku ini memang lemah dia, memang dia kerdil, memang dia tak mampu nak buat banyak ibadah, tapi dia beradab. Diambil. Tapi kalau tak ada adab langsung, amal ibadah itu dihempaskan. Ini tak ada guna, ini tak berharga dan lain sebagainya. Kena jaga adab. Terutamanya membaca Al-Quran. Wal yamtasil amrallahi subhanahu wa ta'ala, hendaklah dia menunaikan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila mana dibacakan Al-Quran, maka dengarkanlah dan diamlah agar kalian tergolong sebagai orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rahmat. Wal yaqtadi bima rawahu Ibnu Abi Dunya Abi Dawud an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma annahu kana idza qara'a al-Qur'ana la yatakallamu hatta yafruga mimma arada an yaqra'ah. Dan hendaklah dia mengambil contoh daripada apa yang dilakukan oleh Sayyidina Abdullah bin Umar yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dawud radhiyallahu taala anhuma wa anhu. Sesungguhnya beliau bila mana membaca Al-Quran, beliau tak cakap, tak berani nak cakap kepada siapapun. Ada orang nak ajak makan, ada orang yang ada sembang, beliau tak layan. Beliau fokus kepada bacaan Al-Quran. Ada orang yang nak ajak, misal macam kita, istilah kita lah, ajak minum misal, beliau tak dengar pun, beliau saja tak dengar. Allah. Hatta yafruga mimma arada an yaqra'ah, sehinggalah beliau selesai membaca batasan Al-Quran yang memang beliau mau membacanya, beliau ingin baca. Kalau dah habis dah misal 2 juzuk, barulah beliau sembang, barulah beliau berbicara dengan orang lain. Rawahul Bukhari fi sahihi, hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Al-Imam Al-Bukhari dalam sahih beliau. Wa qala lam yatakallam hatta yafragha minhu, dan di dalam riwayat yang lain ada juga yang mengatakan bahwa beliau tidak berbicara sehinggalah beliau selesai membacanya. Jadi ada 2 riwayat, perbezaan sedikitlah daripada lafaz dia, walaupun maksud dia sama. Zakarahu fi kitab at-tafsir fi qoulihi ta'ala nisa'ukum harthul lakum. Dan hadis ini diriwayatkan atau disebutkan ketika di dalam kitab tafsir, ketika mana berkenaan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, nisa'ukum harthul lakum, istri-istri kamu adalah ladang kepada kalian. Maknanya ketika beliau sedang membaca ayat ini dan sedang memahami maksud dan artinya. Macam itu. Wa min dzalika al-abathu bil yadi wa ghairiha. Demikian juga di antara adab atau di antara sesuatu yang perlu kita menjauhinya adalah al-abathu bil yad. Melakukan gerakan-gerakan dengan tangan yang tidak berguna, yang sia-sia. Wa ghairihi, demikian juga selain daripada tangan, kaki misal kata, menggerak-gerakkan kaki atau pen macam ni, atau gendang-gendang macam ni, atau apapun juga. Sebab kita sedang berada di hadapan Sang Maharaja, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jangan buat perkara-perkara yang tak layaklah, yang tak sesuai dengan adab. Fa innahu yunaji rabbahu subhanahu wa ta'ala, karena sesungguhnya ketika mana dia membaca Al-Quran, dia sedang bermunajah kepada Allah. Allahu akbar. Fala ya'bath baina yaday, maka janganlah dia melakukan sesuatu yang sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tak layaklah dia melakukan sesuatu yang sia-sia di hadapan Allah. Kita di hadapan menteri atau menteri besar ya.
Berani ya kita sambil buka handphone, tak berani, apatah lagi di hadapan Allah. Wa min dzalika an-nadharu ila ma yulhi wa yubaddidu dzihna. Demikian juga ya, janganlah melakukan atau melihat ya kepada sesuatu yang menyebabkan hati dia lalai, yang mencuri perhatian dan pikiran dia. Wa yubaddidu dzihna, demikian juga yubaddid tabdid itu maknanya melencengkan pikiran. Zihn itu artinya ya akal pikiran. Oleh sebab itu bagi para ibu-ibu, para puan-puan, kalau nak baca Al-Quran jangan sambil masak selesaikan dulu lepas itu baca Al-Quran. Nanti baru nak mula a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Teringat sedang masak sayur misalkan, terkejut ingatkan ada yang hangus atau apalah, terus berdiri takut-takut Al-Quran itu terpelanting atau apalah macam itu. Ya itu dikira sebagai sul adab. Selesaikan dulu seluruh pekerjaan kita, lepas itu barulah membaca Al-Quran ya, dengan beradab. Wa aqbahu min hadza kulli, dan yang lebih buruk dari seluruh yang dilarang tadi adalah an-nadharu ila man la yajuzu an-nadharu ilaihi kal amradi wa ghairihi. Dan yang lebih buruk dibandingkan apa yang tadi dilarang oleh syara itu adalah melihat kepada seseorang yang tak boleh kita lihat, tak boleh dilihatnya. Contoh apa? Al-amradi. Al-amrad ini kalau dalam bahasa kita apa? Seorang lelaki yang handsome sangat, yang tak misai dan janggut dia tak ada. Apa orang panggilan ini? Bukan pondan. Seorang lelaki yang cantik lah, sudahlah kulit dia halus, licin macam itu kan, putih pula, lepas itu pula muka dia handsome sangat lah, handsome atau ganteng, tapi tak ada tumbuh kumis dan misai sini orang panggil, misai dan janggut. Ya, itu akan menggoda syahwat kan, ya, bagi lelaki. Demikian juga perempuan. Ya, jangan sambil baca Al-Quran tengok, woi abang, atau samalah lelaki juga. Ya, ingat masa-masa kami orang kat pondok tahfiz tuh, Allahu Akbar. Ya, biasalah masih budak-budak kecil kami orang kan, masih tingkatan berapa? Umur 18 tahun, umur 19 tahun lah. Kami orang menghafaz Quran kat pondok itu memang saja juga budak-budak ya perempuan akhwat lalu kat situ. Itulah menghilangkan hafazan tuh. Nanti Quran yang kita buka tapi yang nampak kat situ gambar awet tuh. Sama lah, lelaki perempuan sama aja. Ya, jaga mata. Sebab mata ini adalah tingkap kepada hati kita. Terutama para penghafaz Al-Quran pemula. Yang pemula lah. Ya, sama juga lah yang sudah hafaz pun kena jaga mata juga kan. Ya, haram hukum dia. Tengok benda-benda yang tak betul lah. Di antaranya inilah, tengok seorang lelaki yang cantik. Di sini siapa? Kalau sama lah dengan pondan juga kan. Ya, pondan itu kan lelaki yang berparas perempuan, tapi itu saja-saja dia orang buah kan. Itu ya tak boleh, hukumnya haram. Dan lain sebagainya. Perempuan pun macam tuh, ya kan. Tengok orang-orang Arab sambil baca Al-Quran, tengok jangan, hukumnya berdosa. Ya. Hikmah dan rahasia Al-Quran itu tak boleh masuk ke dalam hati. Sebab apa? Tersekat oleh dosa mata. Kena jaga pandangan mata. Fa inna an-nadhara ila al-amradil hasani min ghairi hajatin haramun. Karena sungguhnya melihat kepada seorang lelaki yang handsome sangat, handsome ke cantik macam mana? Ya, dia orang panggil apa? Min ghairi hajatin haramun. Ya, tanpa keperluan, tanpa kepentingan, tanpa ada tujuan mengikut syarak yang sesuai dengan syarak, hukumnya haram. Walaupun setakat tengok aja macam ini. Malah terkadang-kadang melihat seorang lelaki, ini bagi lelaki ya, melihat seorang lelaki yang cukup cantik, ya kan? Ya, itu hukum dia lagi haram dibandingkan melihat perempuan yang muka dia biasa aja, tak seberapa cantik. Ya, sebab yang menjadi ukuran dosa itu adalah gejolak syahwat, dorongan nafsu. Nauzubillah.
Sawa'un kana bi syahwatin au bi ghairi syahwati au bi ghairiha. Sama ada dorongan syahwat ataupun tak ada. Tengok aja itu haram. Jangan pula cakap, oh saya tak ada syahwat. Iya ke? Allah yang maha tahu. Ini menurut pandangan yang mu'tamad lah. Sawa'un aminal fitnata am lam ya'manha. Sama ada selama daripada fitnah ataupun tak selama daripada fitnah. Sama aja. Ya, setakat tengok aja tuh dah dosa dah. Ya, tapi tengok yang dimaksud tengok di sini bukan pandangan yang pertama. Kalau pandangan pertama itu memang tak dikira sebagai dosa. Janji pandangan itu segera dialihkan kepada yang lain. Tapi kalau dia tengok macam ni, memang pandangan pertama tapi sejam, oh itu dosa lah. Ya, Sayyidina Ali karramallahu wajhah pernah dinasihatkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala tatbi'in nazratan nazra, fa inna lakal ula wa laysat lakal ukhra, al-akhirah. Al-ukhra. Ya, jangan kamu mengikuti satu pandangan kepada pandangan yang lain. Pandangan yang pertama itu rezeki lah itu kan. Tapi pandangan yang kedua itu dah dosa, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama aja lelaki ke perempuan. Jangan pula cakap, oh itu untuk lelaki je hadis tu Ustaz. Kita ini perempuan, bolehlah di sebalik niqab, bolehlah melirik-lirik sikit. Oh jangan. Ya. Jadi hukum ini am untuk lelaki dan perempuan. Allahu Akbar. Ya, lelaki kena ada iffah. Demikian juga perempuan kena ada iffah. Iffah itu maknanya kehati-hatian. Jaga diri, jaga kehormatan. Jaga maruah kita lah sebagai lelaki dan perempuan. Allahu Akbar. Ini fitnah akhir zaman nih. Terutama yang suka pergi shopping lah kan. Ya, kat mall kan. Allahu Akbar, cabaran lah. Sama lah yang suka pergi melancong tuh. Saya teringat masa kat pondok lagi dulu. Kami orang bergurau lah sesama pelajar. Jomlah kita pergi makan angin lah, cara panggil kan. Ya, kemana? Ke Bali. Lombok itu tak seberapa jauh daripada Bali kan. Alah tak payahlah, walaupun setakat bergurau. Kenapa? Nanti hafazan hilang. Iya ke? Iyalah, bukan setakat hilang, mata boleh buta. Sebab di Bali itu kan orang berjemur itu macam ikan kering. Para pelancong itu kan. Wallahu alam, betul kata saya, alhamdulillah saya tak pernah lagi pergi ke Pantai Kuta itu, tak pernah. Alhamdulillah. Walaupun dekat aja daripada Lombok. Kalau lalu itu pernah lah, lalu ke Bali, tapi saya tak pernah ke pantai dia. Kononnya di situ para pelancong itu berjemur macam ikan kering, macam buaya pula. Itulah fitnah akhir zaman. Hilang rasa malu dah. Malah terkadang-kadang perempuan yang tak ada iffah nih, dia rasa mempertontonkan aurat itu adalah suatu sensasi lah, sesuatu yang patut dibanggakan. Malah hidup dia menderita, nauzubillah. Hidup dia menderita bila mana tak ada seorang pun yang memperhatikan diri dia. Itu penyakit gila dah tuh, penyakit gila. Sama aja lelaki perempuan, sama aja. Dia rasa terseksa bila mana tak ada orang yang perhatian kepada dia, tak ada orang yang memandang kepada dia. Itu penyakit jiwa dah betul. Allahu a'lam. Nah, kalau zaman dahulu memang dia orang sembunyi lah. Para ulama itu sembunyi daripada pandangan. Perempuan-perempuan pun sembunyi daripada pandangan. Ya. Sebab dalam satu hadis baginda Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud bahwa pandangan mata itu adalah sahmun min sihami iblis. Pandangan mata itu adalah macam satu anak panah yang beracun daripada anak panah iblis. Yang dengan anak panah itu dia akan memasukkan racun, ya, bisa ke dalam mata kita yang akan merosakkan hati kita. Bolehlah kita contoh kehidupan, ya, para istri-istri habaib, ya kan, para syarifat, ya, luar biasa menjaga aurat, menjaga pergaulan dan lain sebagainya, luar biasa. Itu adab yang memang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Allahu Akbar. Ada juga terkadang-kadang semakin tua semakin menjadi-jadi.
Istilah dia kalau dalam bahasa Indonesia itu buah keladi lah. Semakin tua semakin menjadi-jadi. Dan itu pernah disaksikan oleh baginda Rasulullah. Ilustrasi atau gambaran itu pernah dilihat oleh baginda Rasulullah SAW ketika mana beliau Isra dan Mi'raj kan. Beliau Isra itu jumpa dengan nenek-nenek, opah lah, seorang opah yang dah bungkuk dah, wajah dah keriput, nak jatuh dah kulit muka itu. Tapi dia menggunakan perhiasan, kalau kita istilah kita sekarang itu guna make up lah. Lalu nenek tua itu memanggil baginda Rasulullah SAW, tapi baginda Rasulullah SAW tidak menghiraukannya, tidak mendengarkan, tidak melihatnya. Kemudian baginda Rasulullah SAW bertanya kepada Jibril, siapa itu? Nah, itulah dunia, gambaran dunia. Ya, semakin tua semakin menjadi-jadi. Ya kan? Bukan tak boleh make up, boleh, tak ada masalah pun untuk menjaga nikmat Allah kan. Tapi ya kena apa dia? Sini orang panggil apa? Kena berkira juga lah, berkira kan. Ya. Kena mengukur juga lah. Adakah make up kita ini menimbulkan fitnah kita? Sesuai ke tak dengan umur kita? Kalau orang tua gunalah make up yang sesuai dengan umur kan, umur 60 tahun, 70 tahun, takkanlah guna make up macam apa dia? Pelakon-pelakon macam apa? Janganlah. Ya, itu akan menghinakan diri kita sendiri. Islam tidak melarang kita untuk make up. Sama lelaki perempuan kayak guna apalah istilahnya, saya tak tahu nama dia. Tapi kita kena sesuaikan dengan keadaan kita, sesuaikan dengan umur kita, sesuaikan dengan status sosial kita kalau dalam bahasa Indonesia. Kalau seorang ustadz atau ustazah itu gunalah makeup yang tidak mencolok sangat kan, disesuaikan. Tapi ya itulah, memang zaman fitnah kan. Lelaki pun macam tu. Jangan mentang-mentang badan sado saja guna baju yang ketat kan, nak bagi tunjuk lekuk tubuh dia yang macam Rambo itu. Oh jangan juga, itu dosa juga. Bukan setakat perempuan, lelaki pun macam itu. Ya kan? Ada six pack dia misal saja nak bagi tengok, itu dosa juga lah. Dosa juga. Sebab mencari perhatian makhluk dengan tujuan membanggakan diri, dengan tujuan agar orang memuji kita, sama ada memuji sebab kealiman ke, memuji sebab kekayaan ke, memuji sebab kecantikan dan lain sebagainya, itu adalah penyakit hati, dosa. Hubbus syuhrah, hubbul mahmad, ya, menyukai pujian dan kemasyhuran, itu sesuatu yang buruk. Dan di akhirat nanti tengoklah apa yang Allah buat. Orang yang suka mempertontonkan kecantikan dia dengan make up yang mencuri, ya, bukan setakat menari tetapi mencuri dengan paksa perhatian lelaki itu, di akhirat nanti akan dikuliti kalau dalam bahasa Indonesia ini, dikopek. Wajah dia akan dikopek lah. Auzubillah. Ya Rabb, salimna. Itulah fitnah akhir zaman. Hadza huwal madhhabus sahihul mukhtaru 'indal ulama, dan ini merupakan pendapat mazhab yang paling sahih, yang sahih dan juga terpilih di kalangan para ulama. Wa qad nassa 'ala tahrimihi al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu wa man la yuhsa minal ulama'i radhiyallahu ta'ala anhu. Dan ya, al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala an telah menaskan tentang keharaman perkara tersebut. Demikian juga ramai ulama-ulama yang lain yang tak seorang pun yang mengetahui jumlah dia. Maknanya ramai sangat para ulama yang mengharamkan untuk memandang kepada seorang lelaki yang handsome sangat, yang tak ada janggut, tak ada misai. Tapi kalau di Indonesia, di Malaysia tak ada, wallahu alam. Di Indonesia wallahu alam juga, saya tak tahu. Wa daliluhu qauluhu ta'ala, dan di antara dalil yang mengharamkan memandang kepada seorang lelaki yang cukup handsome.
yang tak ada misai, tak ada janggut adalah kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ya, firman Allah yang bermaksud, katakanlah kepada orang-orang yang beriman untuk menundukkan pandangan mata mereka. Wali'annahu fi ma'nal mar'ah, karena sungguh seorang lelaki yang handsome sangat itu, yang tak ada misai, tak ada jenggot itu, hukum dia, ya, kedudukan dia macam perempuan, macam seorang perempuan. Ya, bukan kedudukan jentina, tetapi kedudukan nak tarik syahwat. Ya. Bal rubbama kana ba'duhum aw katsirun minhum ahsana min katsirin minan nisa. Malah terkadang-kadang ya, ada di antara mereka yang lagi cantik dibandingkan perempuan. Ya kan? Wa yutamakkanu min asbabir ribati fihi, dan mudah untuk menimbulkan gejolak dalam hati seorang lelaki. Mudah untuk menimbulkan gejolak. Biasalah syahwat, sama aja lelaki perempuan sama juga. Wa yutasahhalu min tariqi syirr ya fi haqqihi, dan kepada sesama lelaki ini, maksudnya lelaki yang handsome itu kan, itu lebih mudah untuk mendekatinya sebab sesama lelaki, dan lebih mudah untuk mencari peluang melakukan sesuatu yang atau memandang wajah dia lebih dekat sebab apa? Sesama lelaki lah kan. Tapi kalau perempuan kan kita malu. Perempuan itu pun mungkin marah kan, tapi kalau sama lelaki mungkin dia datang saja tanya sesuatu yang sepatutnya tak ditanya, dia tanya saja. Nak mau apa dia? Istilah dia yatalazzaz, yatamatta, merasa serono, nikmat tengok wajah dia. Nauzubillah. Nauzubillah. Al-Imam Sya'rani radhiyallahu taala dalam suatu kitab beliau menjelaskan tentang adab zawiyah. Adab zawiyah ini maknanya kalau kita di Darul Hasan itu ya markas lah. Ya, kalau zaman dahulu kan zawiyah itu mempunyai surau atau mushola masjid dan ada asrama lah, macam pondok. Nah, istilah kita sekarang pondok. Nah, bila mana ada salah seorang di antara mereka, Amrod nama dia, seorang lelaki yang handsome, yang muda lagi, tak ada misai dan tak ada janggut. Kalau sekiranya pelajar itu boleh menimbulkan fitnah di zawiyah itu, di madrasah itu, dia akan dihalau. Tak boleh duduk madrasah. Sebab apa? Boleh menimbulkan fitnah. Ya kan? Sebab biasalah budak-budak pondok ini, itulah. Ya, kalau kurang tarbiyah itu memang terkadang-kadang ada juga yang degil-degil kan, yang nakal-nakal. Nah, kalau zaman Al-Imam Sya'rani memang kena ya dihalau daripada pondok. Awak tak payah pondok sinilah, sebab awak boleh menimbulkan fitnah, boleh merosakkan hati pelajar-pelajar yang lain. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Kita kena jagalah generasi muda kita. Allahu akbar. Ma la yatasahhalu fi haqqil mar'ati fa kana tahrimuhu aula. Ya, adapun seorang lelaki yang handsome itu, bagi lelaki yang lain mudah untuk dia datang mendekat dan ambil peluang untuk melihat wajah dia, untuk berseronok melihat wajah dia. Ya. Yang tidak mungkin dilakukan kepada seorang perempuan, maknanya kata beliau, memandang kepada seorang lelaki yang boleh menimbulkan fitnah ini yang cukup handsome dibandingkan perempuan lain, hukumnya lebih haram. Lagi haram dibandingkan setakat melihat kepada seorang perempuan yang tak seberapa cantik. Kata beliau membandingkanlah. Tapi dua-dua dosa. Wa aqawilu salafi fi at-tanfiri minhum aktsaru min an tuhsar, dan pendapat para ulama yang menegaskan agar seseorang itu menjauh daripada golongan semacam itu sangat banyak sangat, tak terhitung, tak terkira jumlahnya. Wa qad sammauhu al-antan, dan diorang panggil dengan istilah al-antan. Likaunihi mustaqdzarina syar'an. Al-antan itu daripada kata naten. Naten itu apa? Ini orang panggil naten itu sesuatu yang busuk, macam bangkai lah, mohon maaf. Sebab apa? Sebab syarak sangat menggalakkan para lelaki untuk menjauhi dia. Bukan bermakna syarak marah kepada dia, syarak diskriminasikan dia, bukan. Sebab memang menimbulkan fitnah. Apa solusi dia agar tidak menimbulkan fitnah? Ya, menghindar untuk sementara masa, menjauh sampailah misai dan janggut dia tumbuh. Kalau misai dan janggut dia dah tumbuh dah, oke, bolehlah.
hadir majelis. Atau mungkin gunalah obat penumbuh jangkut segera tuh. Ya, atau kalau istilah kita sekarang guna emas lah. Pergi mengaji. Kalau tok guru tanya, awak kenapa guna emas? Ini bukan musim corona lah. Cakap, Ustaz, saya ini handsome sangat Ustaz. Takut-takut menjadi fitnah. Macam itulah istilah dia. Tapi yang betul-betul handsome, kalau handsome ya sikit aja, tak payahlah, tetap hadir majelis. Wa amma nadharu ilaihi fi halil bai'i wasyira' al-akhdhi wal-'ata'i wat-tatyibi wat-ta'limi wa nahwiha min mawadi'il hajat aw haja fajaizun lid-darurah. Adapun memandang kepada wajahnya ketika mana transaksi jual beli, demikian juga memberi atau mengambil sesuatu barang daripada dia, ataupun dalam perobatan dokter tengok muka dia sebab mungkin ada penyakit atau apa kan. Demikian juga ketika mana belajar dalam majelis taklim yang orang ramai yang hadir kat situ, ya. Ataupun di tempat-tempat yang memang dia perlu untuk datang ke situ sebab untuk belajar, untuk mengambil sesuatu dan lain sebagainya, fajaizun lid-darurah, maka hukumnya boleh kalau dalam bahasa Indonesia karena memang emergensi. Tapi dia pun kena menjaga jarak lah. Ya. Pandai-pandailah membawa diri. Walakin yaktasirun naziru ala qadril hajah, akan tetapi seorang yang melihat kepadanya setakat sesuai dengan keperluan lah. Mengapa dalam jual beli kita kena melihat wajah seseorang, ya, tempat kita bertukar barang nih, maknanya membeli barang tuh, agar kita boleh memastikan bahwa yang membeli barang tuh ini orangnya. Sebab bila mana suatu masa nanti ada aib, ada kerosakan pada barang itu kan boleh dibagi balik kan, ya, istilahnya khiyar, ya, datang bagi tahu, tuan, mohon maaf, barang tuh ternyata setelah saya bayar, ini ada kerosakan, ada rosak lah, ini tak sesuai dengan maklumat yang ada kat sini, kenapa pula rosak nih? Kalau muka tertutup nanti bingung lah orang yang jual tuh, puan ini yang tadi kah atau bukan? Takut-takut orang lain pula kan. Oleh sebab itu dalam transaksi jual beli, ya, kita kena nampak muka. Sama ada cantik tak cantik, handsome tak handsome, kena nampak muka. Untuk apa? Untuk mengelakkan pertengkaran kalau sekiranya barang itu ditemukan ada kerosakan. Untuk mengelakkan fitnah pertengkaran lah macam itu. Nanti boleh baca dalam kitab-kitab fiqh. Kitabul Buyu', kitab jual beli, ada khas pembahasan dia. Wala yudimun nazara min ghairi daruratin, dan jangan memanjangkan pandangan tanpa adanya keperluan. Wa kadzalikal muallimu innama yubahu lahu an-nazaru alladhi yahtaju ilaihi aw yuhtaju ilaihi. Demikian juga seorang guru, dia boleh memandang kepada murid-murid dia, sama ada yang cantik ke yang handsome ke, tetapi setakat pandangan sepintas selalu je. Nak pastikan bahwa murid ini hadir, ini serius belajar, ini tidur, ini main handset, ini macam tu. Nak memastikan je. Jangan pula itu je yang dia nampak. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu huwal lafzul murakkab. Itu tak boleh juga. Itu akan menimbulkan fitnah lah. Nanti murid dia juga akan terikut-ikut. Dia jadi guru nanti, murid dia jadi guru. Hari itu tok guru mengajar sambil menancapkan pandangan dia kepada kawan saya hari itu. Kawan saya itu cantik pula. Dia pun buat, maknanya itu boleh lah kan. Nah, sekarang dia jadi ustaz, tengok juga. Assalamualaikum. Na'udzubillah. Sebab kata para ulama, kalau guru makan sambil berdiri, murid ditakutkan, dikhawatirkan makan sambil berlari. Setakat keperluan je boleh tengok. Fitnah pandangan itu, Allahu Akbar. Pandangan itu merupakan permulaan daripada fitnah. Pandangan pertama itu.
Suatu saat dulu ada seorang buta lah. Tapi seorang buta ini adalah orang yang memang arif billah. Tiap hari beliau menangis. Tiap hari menangis. Orang pun pelik juga, rasa pelik. Kenapa Tok Guru ini tiap hari menangis? Dia menangis sebab dia tak boleh tengok benda-benda yang ada di hadapan dia atau apa? Tiap-tiap hari menangislah. Bukan maknanya menangis sepanjang masa, tak. Tiap-tiap hari adalah masa dia menangis kan. Ya. Murid-murid beliau bertanya, Tok Guru, apa yang menyebabkan Tok Guru menangis? Ada masalah ke? Ya, kata beliau, saya menangis sebab saya bersyukur. Apa sebabnya? Bersyukur sebab apa? Nikmat apa? Nikmat saya buta. Allah. Apa boleh cakap macam itu? Iyalah. Ya, sebab kalau sekiranya mata saya ini tak buta, mungkin saya boleh masuk neraka dan diseksa oleh Allah Subhanahu wa taala sebab mata ini. Sebab mata ini adalah jendela atau tingkap kepada seluruh dosa. Beliau menangis sebab bersyukur. Ya, kalau kita baru setakat rabun sikit je, menangis dah sebab apa? Tak boleh nampak dunia dah. Tak boleh nampak lagi, setakat samar-samar je kan dah, risau dah kita. Ya, seorang arif itu menangis sebab apa? Bersyukur kepada Allah. Itulah perbezaan maqam kita dengan para aulia. Pandangan ini bahaya, pandangan. Ya, kalau perempuan-perempuan tarim dulu ya, yang saya bacalah sejarah beliau, sejarah mereka itu luar biasa. Memang betul-betul tutupan itu bukan setakat nih, tapi ada lagi nih letak macam itu. Kalau kita di Indonesia, di Malaysia, jangan kita buat sebab budaya kita berbeza, akan menjadi fitnah juga lah. Kalau di Tarim, ya, di Yaman memang itu adalah ya, menjadi budaya dan menjadi tradisi mereka. Dan memang dia orang buat macam itu ya, karena memang dah biasa dah kan masyarakat macam itu. Kalau kita di Malaysia, di Indonesia, jangan buat. Saya masih teringat lagi tahun berapa saya kat pondok lagi, tahun 2001 kalau tak silap. Ya. Pertama kali jumpa seseorang yang guna niqab. Kami masih kecil lah hari itu kan, umur dalam 18 tahun dah, 19 tahun. Semua pandangan mata itu tertuju kepada akak tuh. Akak tuh dah ada anak, dah ada suami lah, tapi guna niqab. Ya. Kami pun bertanya-tanya, itu pahaman apa? Kita orang tak pernah pun jumpa orang yang guna niqab tuh. Masa itu belum ada internet lagi kan? Tak ada internet lagi. Adalah tapi tak ramai orang boleh guna. Ya, menjadi fitnah lah masyarakat, mencibir maknanya menilai tak elok lah. Kenapa pula dia tutup muka macam tu, macam banyaklah penilaian yang tak betul, yang buruk lah di tengah-tengah masyarakat. Tapi alhamdulillah sekarang dah menjadi ya, masyhur lah, masyarakat dah kenal, tak ada masalah. Jadi kita nak mengamalkan sunnah atau mengamalkan suatu hukum hakam tu, kita kena pandai-pandai melihat hal keadaan masyarakat. Jangan pula konon kita nak mengamalkan sunnah tetapi menimbulkan fitnah. Itu bahaya juga. Kita kena pastikan bahwa kita nak mengamalkan sunnah ini tidak menimbulkan fitnah. Barulah amalan sunnah itu akan mendapatkan ganjaran daripada Allah. Tapi bila mana amalan sunnah itu kita nak buat tapi menyebabkan timbulnya fitnah, maka akan bertukar menjadi dosa. Bertukar menjadi dosa. Allahu Akbar. Kena pandai-pandai melihat ya keadaan. Wa yahrumu alaihim kullihim fi kullil ahwalin nadharu bi syahwatin, dan diharamkan ke atas seluruh mereka tanpa terkecuali ya, pada setiap keadaan untuk melihat sesuatu dengan syahwat. Wala yahtassu bihadza ya wala yahtassu hadza bil amrad, bukan setakat khas kepada seorang lelaki yang handsome je, yang masih muda lagi, bal yahrumu ala kulli mukallafin nadharu bi syahwatin ila kulli ahadin rajulan aw kana aw imra'atan. Ya. Bahkan akan tetapi kata beliau ya, haram ke atas semua mukallaf untuk melihat dengan syahwat kepada setiap orang sama ada lelaki maupun perempuan. Muharraman kanatil mar'atu
au ghairaha, sama ada mahram ataupun bukan mahram. Contoh misal, seorang lelaki melihat kepada adik dia yang gadis misalkan. Adik dia mahram kan. Tapi bila mana dia lihat dengan syahwat, maka hukumnya dosa. Oleh sebab itu, anak-anak bila mana ada berumur 5-6 tahun, ya kita punya anak beberapa orang kan, misal ada lelaki ada perempuan, kita kena asingkan tempat tidur dia. Ya, mulai daripada kecil lagi. Sebab apa? Anak ini kan akan tumbuh semakin dewasa, semakin besar, dan keinginan gorizah dia, keinginan syahwat dia pun semakin bertumbuh kan. Ya, semakin bertumbuh. Jadi kita kena asingkan. Mulai daripada kecil lagi. Ya, dah kita bagi. Oh ini adik duduk sini ya. Nah, ini bilik adik. Nah, ini bilik abang dan lain sebagainya. Kita kena pisahkan, asingkan. Dan kita kena bagi tahu kepada mereka, adik, kakak, ya, abang, ya, dalam Islam, ya, ada masa-masa tertentu seseorang tak boleh melihat aurat, tak boleh memandang aurat, sama ada kepada mahram ke atau bukan mahram. Begitu macam itu. Biasakan mereka, didik daripada kecil. Sebab ada di kampung-kampung tuh dah besar dah, dah dewasa dah. Terkadang adik-beradik, lelaki perempuan ini tidur dalam satu tempat yang sama. Dia orang kumpul 5-6 orang dalam satu tempat yang sama, orang-orang kampung lah zaman dahulu kan. Orang tua zaman dahulu dia orang cakap, ini kan adik-beradik tak ada masalah pun, na'udzubillah. Tak ada masalah bila mana tidak menimbulkan syahwat. Tapi kalau udah berumur dewasa dah, takkanlah tak ada syahwat. Kita kena betul-betul perhatikan dengan baik, jaga dengan baiklah. Sama ada yang mahram, apatah lagi yang bukan mahram, kata beliau. Illa zaujata awil mamlukata allati yamlikul istimta'a biha, kecuali istri. Kalau istri ya tak ada masalah pun. Ya, tiap hari ya berbaju seksi pun misal katalah, tak ada masalah, malah sunnah hukumnya di hadapan suami. Jangan pula berbaju macam itu di hadapan orang lain, di hadapan suami pula. Ataupun mamluka ini hamba sahaya perempuan yang dimiliki dan halal untuk bersamanya, macam itu. Hatta qala ashabuna, hinggalah ulama-ulama daripada mazhab Syafi'i, mazhab kami, berkata, yahrumun nazaru bisyahwati ila maharimihi kabintihi wa ummihi wallahu a'lam. Malah kata beliau, pendapat dalam mazhab Syafi'i, haram atau diharamkan melihat dengan syahwat kepada mahram-mahram dia. Ya, contoh kepada anak kan mahram kan. Demikian juga kepada ibu. Tapi di kampung-kampung saya tengok, yang saya tahulah, terkadang seorang ibu ini suka-suka hati. Ya kan, bagi nampak aurat dia kepada anak-anak dia. Dia orang anggap bahwa anak-anak lah, na'udzubillah. Kan banyak berita yang tersebar kan, yang baru-baru ini. Kak mana itu? Ya Kak Pahang, Kak mana? Yang viral itu, seorang lelaki, ayah, ya, buat tak betul kepada anak perempuan dia, anak gadis dia. Demikian juga seorang anak kepada ibu dia. Na'udzubillah, janganlah. Ya, dosa besar itu, na'udzubillah. Wa 'alal hadirina majlis al-qira'ati idza ra'aw syai'an min hadhihi al-munkarat al-madhkura wa ghairiha ayyan hawa anhu 'ala hasabil imkani bil yadi liman qadar. Dan bagi orang-orang yang sedang hadir dalam majlis membaca Al-Qur'an, misal kita buat majlis ya baca Al-Qur'an bersama-sama berjamaah, bila mana melihat ya kemungkaran-kemungkaran yang telah disebutkan tadi itu ya nampak, maka hendaklah dia mencegahnya mengikut kadar kemampuan seboleh mungkin bagi orang yang mempunyai kemampuan, mempunyai kuasa lah istilah kita. Dengan kuasa dia, bila mana dia seorang yang ada pangkat, au bil lisan liman ajiza 'anil yad, ataupun dengan lisan, dengan nasihat bila mana dia tak ada kuasa. Wa qadra 'ala lisan wa illa falyunkir ya biqalbihi wallahu a'lam. Kalau dia tak ada, sudahlah tak ada kuasa, demikian juga tak ada
kepakaran untuk bagi nasihat, tak boleh bagi nasihat, maka sekurang-kurangnya mengingkari dengan hati. Wallahu a'lam bishawab. Sejam. Wala yajuzu liman kita baca sedikit lagi agar boleh cepat khatam ini. Faslun la tajuzu qira'atul Qur'ani bil ajamiyyati sawa'un ahsanal arabiyyata am lam yuhsinha. Ya, pasal yang menjelaskan tentang tidak boleh membaca Al-Qur'an dengan menggunakan bahasa ajam. Nah, sekarang kan ada kan di yang viral ke internet itu kan. Di atas bacaan Al-Qur'an menggunakan bahasa Arab, lepas itu ke bawah itu menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Indonesia. Kata Al-Imam Nawawi tak boleh. Sama ada seseorang itu boleh boleh bahasa Arab atau tak boleh. Sebab apa? Bahasa Arab nih, Al-Qur'an nih ada panjang pendek kan, dan setiap panjang pendek itu ada maksud dan makna tertentu di dalamnya. Kalau kita baca pendek sesuatu yang panjang, maka akan bertukar makna dan maksud dia. Oleh sebab itu Al-Qur'an tak boleh kita tulis ya dalam bahasa selain daripada Arab. Itu dalam pandangan yang paling sahih dalam mazhab Asy-Syafi'i. Berbeza dengan terjemah itu bukan Al-Qur'an. Yang dimaksud di sini adalah bacaan Al-Qur'an tetapi ditulis dalam tulisan Latin lah kalau dalam bahasa Indonesia, atau bahasa Melayu. Contoh, a'udzu, tulis a'udzu guna bahasa Melayu. Itu tak boleh sebenarnya. Sawa'un kana fi sholati am fi ghairiha, sama ada dalam salat ataupun di luar salat. Ya kan? Wa in qara'a biha fi sholati lam tasihha sholatu. Bila mana dia membacanya dalam salat maka tidak sah salat dia. Sebab panjang pendek dia tak sama kan. Hadza mazhabuna wa mazhabu Malikin wa Ahmad wa Dawud wa Abi Bakrin ibn al-Munzir. Ini merupakan mazhab atau pandangan daripada mazhab Syafi'i, mazhab kami. Demikian juga Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Dawud Az-Zahiri. Demikian juga Abi Bakrin ya Ibni Munzir. Wa qala Abu Hanifah, adapun pandangan atau pendapat daripada Al-Imam Sayyidina Abu Hanifah, yajuzu zalika wa tasihhu bihi shalah. Dalam pandangan mazhab Abu Hanifah boleh. Ya, harus atau boleh membaca Al-Quran dengan ejaan Melayu atau guna bahasa Inggris lah. Sama ada dalam solat maupun di luar solat. Wah, luar biasa. Ya kan? Itulah perbezaan pendapat para ulama. Wa qala Abu Yusuf wa Muhammad yajuzu liman lam yuhsin wala yajuzu liman yuhsinuha. Dan kata Abu Yusuf dan Muhammad bin Zufar, Abu Yusuf dan Muhammad bin Zufar ini adalah murid dekat kepada Imam Abu Hanifah. Ya, dia orang berdua cakap, oh boleh, harus, tetapi bagi orang yang tidak pandai cakap Arab. Adapun orang yang pandai cakap Arab, dia kena guna bahasa Arab juga. Maksudnya mengikut ejaan Arab. Atau yang dimaksud dengan ajamiyah di sini adalah terjemah, boleh juga. Kita masukkan dengan terjemah. Jadi tidak boleh kita sholat menggunakan terjemah. Segala puji bagi Allah, mulai daripada takbir, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Lepas itu, ya dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengasih lagi penyayang. Ya segala puji bagi Allah, tak boleh. Dalam pandangan mazhab Syafi'i. Adapun mazhab ya Imam Abu Hanifah, kata beliau boleh. Sama ada dalam sholat ataupun di luar sholat. Ya. Tapi kata murid beliau dua orang yang bernama Abu Yusuf dan Muhammad bin Zufar, kata beliau boleh, tetapi bagi orang yang tak pandai cakap Arab. Adapun orang yang cakap Arab tak boleh. Wallahu a'lam bissawab. Ya, cukup sekian pengajian kita pada petang hari ini. Semoga diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan semoga kita istiqomah ya, dalam kebaikan dan istiqomah dalam pengajian ini agar boleh khatam. Dan insya Allah di khatam nanti, masa khatam itu kalau saya ingatlah, insya Allah kita akan bagi ijazah dia secara am. Ijazah daripada kitab ini, sanad dia, insya Allah.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.